Selamat pagi, salam sejahtera kepada adik-adik semua. Diharap agar adik-adik semua dalam keadaan sehat walafiat dalam situasi sekarang. Oke, kita berjumpa lagi dalam video ini. Di sini Cikgu akan berikan panduan bagaimana untuk menjawab bagi soalan yang terbaru ini. Oke, kita tengok. Bekas di atas diisi dengan air. Bekas di atas diisi dengan air. Bermana bekas ini diisi dengan air. Dua objek yang sama besar dimasukkan ke dalamnya. Objek P dan Q sama besar dimasukkan ke dalamnya. Kedudukan objek P dan objek Q adalah seperti dalam raja di atas. Bermana bila kita tengok ini, kedudukan apabila objek P dan Q dimasukkan ke dalam air, objek P sebelah sini, sebelah atas di sini, manakala objek Q sebelah bawah di sini. Oke. Kita pergi yang pertama, pemboleh ubah dimalarkan. Maksudnya apa yang sama? Kalau kita tengok ini adalah, tengok satu kali, ini adalah untuk tahun 4 sifat keapungan bahan. Sifat keapungan bahan untuk tahun 4. Pemboleh ubah dimalarkan. Di sini terang-terang. Bekas di atas diisi dengan air, dua objek yang sama besar. Sama besar maksudnya size lah. Jadi size objek. Size objek sama besar. Kita pergi yang kedua. Pemboleh ubah dimanipulasi. Pemboleh ubah dimanipulasi maksudnya yang kita sengaja ubah, kita yang ubah. Jadi kita tengok di sini, pemboleh ubah dimanipulasi adalah sini objek P dengan sini objek Q. Bermana yang kita ubah itu adalah objek. Kita ubah itu adalah objek. Tapi apa? Apa yang kita ubah ini? Memang kita tahu yang kita ubah ini adalah objek. Tapi apa? Harga dia, warna dia. Di sini hitam, sini putih. Jadi kalau kita tulis warna objek. Warna. Pentingkah warna objek? Apa kaitan warna objek yang sini putih dengan sini hitam dengan hasil eksperimen? Tidak kaitan kan? Bermana warna itu tidak betul. Jadi yang kita ubah di sini, kita letak objek P, dia terapung di sini, timbul. Kita letak objek Q, dia tenggelam sini. Bermana kita letak dia sebagai jenis objek. Kemudian pemboleh ubah yang bergerak balas pula apa yang hendak kita perhati. Maksud di sini apa yang hendak kita perhati bukan maksudnya kita beritahu objek Q timbul, objek P terapung, bukan begitu. Kita bagi tahu. Jadi pemboleh ubah bergerak balas yang diperhati adalah kita sebut sebagai kedudukan objek. Itu yang kita mau perhati. Kita masukkan objek P dengan objek Q ke dalam air, kemudian kita mau perhati di mana kedudukan dia. Di mana kedudukan dia dalam air. Kemudian tujuan eksperimen seperti biasa untuk menyiasat hubungan antara antara apa? Antara yang dimanipulasi ini dengan pemboleh ubah bergerak balas. Untuk menyiasat hubungan antara pemboleh ubah dimanipulasi dengan pemboleh ubah bergerak balas. Dimanipulasi kita ada pas ini jenis objek, bergerak balas ialah kedudukan objek. Jadi untuk menyiasat hubungan antara jenis objek dan kedudukan objek. Itu. Dan pemerhatian yang kita dapat, pemerhatian kita pula di sini ialah di sini pemerhatian kena bagi tahu apa yang kamu nampak. So kita cakap objek P terapung manakala objek Q tenggelam. Bagi tahu begitu. Objek P terapung manakala objek Q tenggelam. Kemudian beri sebab. Kenapa
objek P terapung, objek Q tenggelam. Beri sebab. Oke? Bukan karena objek P sebab dia ringan, objek Q sebab dia tenggelam sebab dia berat. Bukan begitu. Objek P bukan karena ringan, dia terapung, objek Q tenggelam bukan karena dia berat. Contoh seperti kapal laut dengan jarum peniti. Kapal laut sampai beribu-ribu tan dibuat daripada besi. Oke, kenapa dia boleh terapung? Manakala jarum peniti yang sangat halus, adik-adik tahu jarum peniti sangat halus, tapi kalau kita letak di air dia akan tenggelam. Jadi bermana kalau ada dijawab di sini dia terapung sebab dia ringan, kemudian Q tenggelam sebab dia berat, bermana kurang tepat. Sebab jarum peniti sangat ringan berbanding kapal laut besi, tapi jarum peniti pula tenggelam, kapal laut pula terapung. Oke? Jadi bermana tentang ringan dan berat itu tidak terpakai untuk soalan nih. Oke? Jadi sebab objek P mempunyai sifat keapungan. Bermana dia mempunyai sifat keapungan sebab tuh dia terapung. Oke, manakala objek Q tidak mempunyai sifat keapungan. Begitu. Oke, sebab objek P mempunyai sifat keapungan, manakala objek Q tidak mempunyai sifat keapungan. P ada sifat keapungan, sabtu dia terapung atau timbul. Oke, Q tidak mempunyai sifat keapungan, sabtu dia tenggelam. Oke, jadi hipotesis. Oke, kita sebut objek yang mempunyai sifat keapungan akan terapung manakala objek yang tidak mempunyai sifat keapungan akan tenggelam. Begitu. Oke, objek yang mempunyai sifat keapungan akan terapung, manakala objek yang tidak mempunyai sifat keapungan akan tenggelam. Dan kesimpulan, senang saja. Salin balik saja yang ini. Oke, salin balik saja ini. Biasanya boleh sama. Oke, biasanya boleh sama. Oke, jadi salin saja gitu. Objek yang mempunyai sifat keapungan akan terapung, manakala objek yang tidak mempunyai sifat keapungan akan tenggelam. Ataupun boleh jawab begini, jika objek mempunyai sifat keapungan, maka ia akan tenggelam. Terapung. Begitu. Jika objek mempunyai sifat keapungan, maka ia akan terapung. Kalau tiada sifat keapungan, dia akan tenggelam. Tengok. Soalan senang. Cikgu percaya ramai adik-adik fikir tentang ini ringan dan berat. Ramai yang fikir tentang ini ringan dan berat. Kalau ringan dan berat, tengok jarum peniti dengan kapal laut. Kenapa? Jarum peniti yang sangat ringan boleh tenggelam bila diletak dalam air, manakala kapal laut besi yang beribu-ribu tan berat dia pula akan terapung. Oke? Jadi bermana jawaban kalau ada di guna perkataan ringan dan berat, terapung karena ringan, tenggelam karena berat, bermana tidak terpakai atau tidak betul untuk soalan ini. Oke? Ini adalah tajuk sifat keapungan bahan dalam sains tahun 4. Jadi adik-adik kena pergi merujuk. Oke, tahun 456 gitu. Oke. So, setakat itu saja untuk soalan ini, soalan mudah sebenarnya. Jadi kalau adik-adik ada pertanyaan, sila tulis pertanyaan adik di ruangan bawah video ini. Oke, cikgu akan pergi respon nanti, oke? Jadi jangan lupa kongsikan, share dan subscribe video YouTube ini, oke? Jadi sekian, terima kasih. Harap adik-adik semua baik-baik saja, oke?